Boy. Hah? Meri na si Sam. Aba. Oh, yang ni. Eh, rumah jan ni. Sana lah. Bau. Di mana? Pusing-pusing. Tu belah sana, jam belah sana. Awak nak ke kebun Kak Syira. Kak Syira. Kita nak ke kebun Kak Syira. Tanah Odah. Tanah Odah. Jabatan ni tenggelam tu kan? Ya. Allah Allah. Kita pergi tengah ni eh. Kak Syira, Kak Syira, kita orang kat kampung kau, Kak Syira. Lama. Dah ada tempat wedding. Tempat wedding ke kat Syira? Wuhui. Cantik. Hei. Bau, jalan atas bau, jalan atas. Lagilah. Naik bukit bau. Ha? Naik bukit tu. Ha? Naik bukit tu. Eh, anjing, Kak Syira. Ha? Ha, duduk belakang. Duduk mana? Adik duduk sini lah. Adik duduk sini. Tak duduk mana? Sana. Okay. Oh, tak, tak. Ayah di sini. Alright. Woohoo. Jom. Oh, dah naik rumah tumpang tak bagi tahu ya. Ha? Dah naik. Sarabut. Oh, sini Salim je. Sarabut. Ha? Ha? Sini je. Oh, sini je. Mana nah, tadi atas? Atas tu lagi kan. Ha? Fu, bau. Fu. Ada di hijau. Hui. Cantiknya rumah. Kak Syir. Besar ah, besar ah. Kejap je. Apa? Lawanya rumah kamu. Pah durian manggil dah pah. Cik Pah durian manggil kamu. Cik Pah. Jangan, jangan. Mana Salim? Mana dia? Dia tak jatuh mana? Tak ada. Tak ada durian. Oh, dah ada art-art deko. Oh, ada surau. Bagus, Syarifah. Syarifah ni baguslah. Hai, ada surau kau mah. Boleh buat
bagus cari poh ni. Ada fikir agama. Soi. Hmm? Bagi nun. Kilo ada ni. Ni gemuk ah patin. Eh, bunyi ke? Patin ni. Masya-Allah, rezeki hari ni. Oh, banyak. Goreng makan dengan kicap masyuri. Masyuri. Siapa kena masak? Ni ni lah orang ni kena masak. Banyak air stok. Air ini tinggal satu je. Banyak-banyak itu air habis dah bil. Apa? Ni. Orka kan. Ha. Air air minum. Air hari minum. Air air minum. Oh, ada tenaga. Eh? Ni macam eh. For car, for life. Ijan ikan tadi.